Alright guys, okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua sahabat-sahabat penonton, sahabat-sahabat subscriber. So terima kasih banyak-banyak guys yang menonton, yang subscribe channel kecil aku ni, and yang support dekat aku punya Facebook, dekat aku punya TikTok. So terima kasih banyak-banyak lah. So pagi ni guys, aku nak continue casting harwa lagi guys. Actually aku nak repeat spot kemarin lah. Sebab kemarin ayat surut, kali aku mari hari ni tengok, aduh ayat penuh ya. Apa tu, ayat dah penuh weh. Kemarin surut, hari ni ayat dah penuh. Alamak, ayat dah penuh ni, leceh sikit air kapir kata kan. Tahu lah, try lah tengok kalau ada rezeki ada lah. Tak ada nak buat macam mana kan. Sebab aku ternampak kelibat sang Toman kemarin tu yang aku datang nak repeat balik. Jadi sini duduk main area-area ni je lah. Tak ada rezeki nak main ayat surut tu. Jomlah, tak apa mau masak guys. Ada lah kot rezeki hari ni. Hai. So set up hari ni guys, aku punya rod ni, rod UL aku 28. And aku pair dengan casing Zephyr pula, BFS. Yang ni braided daripada Seahawk. Aku tak ingat dah berapa pound, tapi yang ni dia pound dia tinggi sikit lah. Pound dia tinggi sikit sebab nak main tu kan, ada rumput-rumput lah apa semua. Weh, meletup dalam benang weh. Ikan tak turun lagi. So jomlah try tengok hari ni. Harap-harap ada lah kot rezeki. Ayak boleh tahan satu hari je. Aduh. Aku punya hook aku buat semula. Aku eja sikit aku punya hook ni. Bukan hook lah, aku punya apa tu, pemberat dia kan. Itu rasa macam tebal sangat. Tebal tu dia punya space untuk hook up tu dia tinggal sikit. So ayam pun Jordan guna warna biru lah, warna biru hijau-hijau ini. Loh, dah guna dah yang ni. Alah. Tuh, ada tu main kat tepi-tepi. Ini hook besar sikit guys. Hook aku tak ingat nombor. Aku rasa macam nombor 2, tapi besar sikit lah. Entah, kadang-kadang dia buat nampak, kadang kecil, kadang besar sikit. Tak banyak lah, sikit je, tapi besar lah. Cerita dia, ikan main kat tepi-tepi ke ni. Ayat baru kan. Aduh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Terus gas. Ingat kau, kita boleh lah nak layan ayat surut tu. Kalau tengok cara ayat surut kemarin kan, dalam kot sungai ni. Nampak kan macam cetek. Taklah cetek sangat, dalam juga. Jadi kalau ayak naik banyak ni rasa macam banyak lah ayak ni. Ayak baru naik pula dia lagi ya. Tak berapa nak galak sangat aku. Aku pun tak tahu. Mari ayak duduk bawah. Jomlah kita dah tengok kat rumput-rumput depan tu. Aduh, naik susah. Oh, banyak ayak weh. Tak berapa best. Kemarin ayak dalam hutan rumput tu, memang dia nak cross pun tak boleh. Ayak rapat tanah. Yang ni ayak dah tinggi dah. Macam syok lah pula main dalam rumput tu. Dari tadi hidup mengangkat dalam pokok tu. Aku pun jadi tak reti nak main ayak banyak ni. Aku nak main soft rock ke aku nak main soft plastik. Sekejap bawa ni tu. Ambil jauh-jauh, tak larat nak ambil.
Aduh, kita tak apa. Rumput tu rumput kebau guys. Kalau sangkut mampu nak tarik. Allah, sangkut lah. Aduh, sangkut kau kata dah tengok. Memang dia letup sambal terus. Aduh, sebaiklah aku pakai braided. Aku pun bukan UL lah. Kalau braided aku UL mampu. Curut. Ayak sorok Kasur lah juga. Boleh lah, tapi taklah besar. Taklah besar sangat. Tak besar weh, aku lepas balik. Bye. Allah weh. Aduh kasak ah. Tu kasak weh. Tu dah putus dah plastik aku. Allah. Silap weh. Weh ingat kecil. Aduh. Tadi dah putus. Aku tak boleh leader. Sayang weh. Tu kasak. Hapui. Konon-konon nak pergi lekat tu ya. Ambil kau. Relax tu dah. Aduh. Nampak sangat kata apa. Lama sangat tak strike weh. Dia punya geram nak buka tu. Putus terus. Ni pun tak boleh leader. Malas lah. Panas weh nak ikat leader. Sayang. Pasang tu weh. Nampak. Alah. Lalu relax. Kalut pula kali ni. Habis dah aku punya hook weh. Ingat belakang weh. Oh dia. Bapak kasur. Lari dah apa? Ni kasur sikit.
Masuk sikit. Yang ni aku ambil guys. Mari. Alhamdulillah. Saya juga ni weh. Boleh lah. Boleh lah kan. No, masuk semua. Masuk sikit. Nak telan bagi masuk semua. Dah kurang. Oh, aduh, dia bagi tambuk. Aduh, sampai arwah ni samseng dia tu. Tak ada rezeki weh. Aduh, tentang lah kayak aku ni kecil.